Aksi separuh akhir Piala Malaysia 2021, Terengganu FC TFC memilih jalan sukar untuk ke final kejohanan tersebut apabila hanya mampu meraih keputusan seri 1-1 ketika melayan kunjungan juara bertahan Johor Darul Ta'zim pada aksi separuh akhir pertama malam tadi. Dalam perlawanan tersebut, turut menyaksikan penyerang JDT Bagison da Silva muncul penyelamat menerusi jaringan penyamaan pada minit ke-50. Terdahulu saingan yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Terengganu menyaksikan gol awal perlawanan dijaringkan menerusi tandukan pemain tuan rumah Jordan Mintah pada minit ke-8. Bagaimanapun, TFC gagal mengekalkan dominasi apabila memasuki babak kedua perlawanan yang menyaksikan serangan bertali arus JDT ke gawang tuan rumah. Selepas ini, TFC bakal berkunjung ke Stadium Sultan Ibrahim bagi aksi separuh akhir kedua pada 25 November ini.